Hello. Okay, tapi tak apalah. Harap awak tengoklah, paling kurang awak tengok rakaman. Okay, dia so. Dah join lah. Ha? Dia dah join. Dulu dah cikgu, 99. Ha, hari ni? Alhamdulillah hari ni dapat 99. Bestnya cikgu, rasa macam nak apa? Nak lompat bintang. Okay. Ah, tanya atas kehadiran anda. Okey. Bukan apa. Nak bagi awak percaya tu je. Okey, cikgu, nak mulakan dengan sedikit slot motivasi kat awak. Okey. Cikgu nak cerita satu minit, dua minit je, tak lama. Jangan boring tau. Okey, cikgu nak cerita tentang masalah dan anda. Ha. Mungkin daripada dalam kalangan awak ni, dia ada masalah. Okay. Tapi cikgu nak awak belajar ambil masalah tu sebagai satu cabaran. Okay, sebagai satu cabaran. Sebab masalah ni, dia tak akan pernah berakhir. Habis satu masalah, datang satu masalah. Okay. Jadi setiap masalah yang datang pada kita tu ialah satu cabaran lah. Satu cabaran untuk kita. Okay, kita kena fikir ia sebagai satu cabaran, bukan sebagai satu penghalang. Okay. Sebab masalah ni dia boleh menguatkan awak. Contohnya macam COVID ni, awak mengalami masalah macam nak belajar ke, kena online lah, internet slow ke, kan? Okay. Awak kena, sebenarnya dia dia membantu awak menguatkan jati diri awak. Okay, sebenarnya awak kena anggap dia sebagai satu cabaran, bukan sebagai satu halangan. Dan sekiranya awak boleh berfikir sebegitu, tentunya awak boleh buat tindakan. Kalau tak boleh macam ni, kena macam ni. Kalau tak boleh macam ni, kena macam ni. Okay, awak belajar bukan saja untuk pandai, tapi untuk bijak menyelesaikan masalah. Okay. Dan anggap masalah tu dia kecil daripada awak. Kalau dia kecil daripada awak, awak boleh tendang-tendang dia masuk dalam longkang je. Okey, tapi kalau masalah tu besar daripada awak, okey, besar daripada awak, awak kecil, okey. Dia boleh hempak awak dan awak boleh peniklah. Leper ya. Kan? Jadi jangan biar sebegitu. So, masalah ni tak semua boleh selesai dengan segera. Dan kadang-kadang tak selesai langsung pun, tapi masa akan menyelesaikannya. Okay, tu je. Satu minit cikgu bagi kat awak. Okay, so kita teruskan dengan tajuk 6.2. Okay, kita tengok 6.2 ni. Okay, 6.2 ni graf fungsi, sinus, cosinus dan tangent. Okay, okay, tiga benda ni. Adik-beradik kembar SKT. SKT. Okay, awak mesti dah pernah jumpa kan? Pernah jumpa kan perkataan ni? Tapi mungkin awak masa menengah rendah ada tak belajar graf-graf ni? Ada tak? Ada pernah jumpa tak bentuk-bentuk graf sinus, cosinus? Ada tak pernah masa menengah rendah? Ada rasanya. Tak ingat. Okay. So dia mesti awak tahu asas asas graf, bentuk graf tu macam mana. Okay, hari tu cikgu dah ajar tapi cikgu ulang semula. Okay. So yang ini kalau kita tengok kita kena lengkapkan ciri-ciri graf tu. Okay. So kalau graf sin, cikgu dah pernah bagi tahu ke awak, kalau graf sin bentuk dia macam S. Okay. Wah, DJ. DJ ni pula dah, gambar ni pula dah. Gambar apa? Gambar apa terus. Aduh, DJ. Dia sendiri. Okay. Okay. So, kalau sin X bentuk macam S. Kalau cos dia bentuk macam dia lepas pula ni.
Kalau cross, dia bentuk mangkuk. Okey, kalau tan, nanti cikgu tunjuk kat awak lah kan. Tan dia lengkok. Lengkok, lepas tu dia ada garis asintot. Lepas tu dia lengkok. Lepas tu ada garis asintot, lepas tu lengkok. Okey, lebih kurang macam tu lah kan. Tapi lengkok yang ni dia macam ni. Dia macam ni. Okey, ni sin, cos, tan. Itu gerak asas. Okey, kita kena tahu. Kalau sin X ni, theta dia dalam range kosong hingga X tu dalam range kurang daripada 360. So, kalau awak tekan kalkulator, boleh tekan kalkulator. Kalau awak tekan, try awak tekan kalkulator. Sin kosong dapat apa? Sin kosong, sin 90, sin 180. Kita tekan kalkulator. Sin kosong dapat kosong. Sin 90 dapat 1. Kalau sin 1? Sin 90 dapat 1. Okay. Cikgu sambil bangun pasal aircon panaslah pula. Okay, kosong 1. Aku terbainya. Okay, cikgu minta maaf lah. Siapa yang tak rasa macam data dia tak cukup tu bagi tahu kat cikgu. Okay, kosong 1. Okay, 180? Kosong. Kosong. Kemudian negatif 1? Negatif 1, 270. Negatif 1. Okay, 360? Kosong. Kosong. So, sin ni awak boleh tekan kalkulator lah. Okay, dia dapat semua kan? Tapi ada juga kadang-kadang dia tak boleh tekan kalkulator. Okay, so kalau tengok graf ni, awak tengoklah kalau kosong, kosong. Okay, sini. Tak payah tanda bulat pun tak apa. Tapi cikgu tanda lah nak, sebab nak tunjuk, nak ajar awak. Sebab ni lakar kan? Lakar dia kena, tak payah buat detail lah. Kalau 1, 90, 1. Okay, kemudian 180 sini. Kemudian mana negatif 1? Kemudian sini. Bila awak sambungkan titik ni, dapatlah bentuk S. Okay, dapat bentuk S. Okay, so kalau awak tengok daripada graf ni, nilai maksimum dia adalah 1. Maksimum ialah puncak. Okay, puncak dia. Puncak dia 1. Kemudian minimum dia adalah negatif 1 pada 270 darjah. Okay, dan kalau awak tengok pintasan X. Pintasan X di mana nilai dia kosong. Berapa nilai tu? Siapa tahu? 20. Kosong. Ni, yang ni. Di situlah pintasan X. Di sini. Di situlah pintasan X. Okay. Sekarang zaman awak kena faham. Jadi tu yang cikgu tanya awak. Okay, kalau pintasan Y pula. Okay, pintasan Y awak kena tengok Y. X pula kosong. Okay, ingat eh. Kalau pintasan X. Pintasan X. Okay, Y dia kosong. Kalau pintasan Y, X dia pula kosong. Jadi di mana? Apa jawapan dia untuk pintasan Y? Nak tengok daripada graf boleh? Nak tengok daripada jadual pun boleh? Pintasan kosong. Kosong. Okay. Sebab ni, yang ni. Yang cikgu kuning ni. X dia kan sama dengan kosong. Ni. Okay, ingat lah ambil catatan. Kalau pintasan X, Y sama dengan kosong. Kalau pintasan Y, X pula kosong. Okay, kalau nak tengok daripada gambar. Okay, kalau nak tengok daripada gambar. Untuk yang ni, pink ni. Okay, awak tengoklah tempat dia. Y dia sama dengan kosong. Okay, kalau tengok daripada graf, Y sama dengan kosong. Kalau nak tengok untuk apa ni? Untuk Y pula. Ni. Yang cikgu kuning kan tu. Okay, so kita tengok teruskan. Kalau tak faham, tanya lah. On mic. Jangan malu. Okay, awak kena sungguh-sungguh. Okay, so Y sama dengan cos X.
Okey, yang ni. Boleh tekan kalkulator tak? Try hampa tekan kalkulator untuk isi jadual tu. Dapat tak? Cos 0 darjah dapat berapa? Kosong dapat 190 kosong kosong. Okey, 180 negatif 1. Ya, yeah. Lepas tu 270 kosong. Ya, yeah, kosong. Kemudian 360 1. Bagus. Okey, yang ni kos dengan sin masih boleh tekan kalkulator. Okey, so kita tandalah dekat graf. Kita tandalah kosong, satu. Okey, tanda kat situ. Kemudian 90, kosong. Lepas tu 180, negatif satu. Itu kosong. Ini dapat, saya tahu. Tapi kalau awak sambung, awak dapatlah bentuk mangkuk. Okey, bentuk mangkuk. Okey, so awak tak payah tanda bulat-bulat macam cikgu tadi. Cikgu cuma nak tunjuk je. Okey, sebab dia lakar. Okey, kalau lukis kena tanda detail lah. Tanda bulat-bulat kecil-kecil tu kan. Okey, so kita tengok nilai maksimum. Maksimum dia berapa? Paling banyak. Tengok. Satu. Satu, bagus. Okey, minimum dia? Negatif satu. Okey, nilai X dia berapa? Kalau satu tu maksimum. Kosong. Ya, kosong lagi? 360. Ya, apa yang tak nampak cikgu buat sini? Dia kan kata maksimum, maksimum di situ. Apa tengoklah kosong, 360. Yang ni tak payah buat pada graf, yang cikgu saja nak tunjuk kat awak. Macam mana dapat nilai X tu. Okay. Nak bagi awak faham tu cikgu tanda. Okey, nilai minimum. Nilai minimum dia berapa? Negatif 180. Ya, 180. Okey, awak just tengok je 180 ni minimum paling bawah. Okey, pintasan X dia berapa? 90. Ya, 270. 270 darjah. Pintasan Y? Satu. Ingat pintasan X, siapa yang mungkin tak dapat lagi, pintasan X Y sama dengan kosong. Pintasan Y, X pula sama dengan kosong. Lepas tu bila nak tengok dekat graf ataupun dekat jadual, tengoklah Y kosong mana. Y kosong di sini, di sini. Kalau dekat dekat ni, sini, sini. Okay, kalau nak tengok dekat graf. Kalau nak tengok dekat apa tu? Nak tengok dekat okey. Pintasan Y lah satu. Awak tengoklah ni. Y dia satu. Pintasan Y. Okey. Bukan, sorry. Okey, pintasan Y X sama dengan kosong kan? Yang ni lah. Okey. Bolehkah? Kalau boleh angkat tangan. Okey, kalau tak boleh tanya lah. Okey, Afiq boleh Afiq? Afiq tak on mic. Okey, harap apa boleh. So kita tengok pada tan pula. Kalau tak mau cakap, hampa tulis je dekat ruang chat. Okay? Tulis kat ruang sembang tu. Okay, kita tengok tan pula. Tan ni, tadi cikgu ajar pakai tekan kalkulator kan. Cuba hampa tekan kalkulator, dapat tak? Untuk tan nak isi jadual tu. Tan kosong dapat apa? Kosong. Okey, 45 1 1. Okey, kemudian 90 90 tu kalau make error. Make error maksud dia infinity. Sebab apa dia infinity?
Sebab dia tak boleh kena garis asimptot. Okey, garis asimptot tu dekat sini. Kalau range dia dalam ni lah, dalam range sampai 360, asimptot dekat 90 dengan dekat 270. Asimptot ni apa? Asimptot ni garis apa ni? Dia dapat infinity ya, dia tak tak boleh kena. Okey, kemudian 135 apa dapat apa? Tekan kalkulator. Negatif 1. Okey, dapat negatif 1. 180? Kosong. Kosong. 225? 1. 1. 270? Mac error. Mac error tu maksudnya ni infinity. Simbol infinity 8 terbalik. Okey, kemudian 315? Negatif 1. Negatif 1. Kemudian 360? Kosong. Kosong. Okey, bila kita nak tanda graf, so kita tengoklah kalau 45 dia adalah 1. Okey, 45 adalah 1. Okey, so dia kalau kosong-kosong sini. So dia macam ni lah. Cikgu punya tu tak, dia macam tu. Tapi dia tak kena, dia tak kena asimptot. Yang garis putu-putu ni dipanggil asimptot. Asimptot. Okey, kemudian kalau awak nak tanda pula dekat graf, awak tengoklah. Kalau 80 di sini, okey, dekat kosong. Kemudian kalau 225 tu 1. 225 1. Kemudian awak tengoklah pula dekat 135 tu adalah negatif 1. Jadi kalau dia masih tak boleh kena asimptot. Okey. Kemudian kalau awak tanda pula ni, awak tengoklah 315 adalah negatif 1. Okey, ni kosong. So dia macam ni. Tapi cikgu ingat dulu ada cikgu jumpa tarian-tarian ni kan. Graf ni dia pergi lukis pula orang ni. Ni mata macam tu. Orang tu duduk senyek macam tu. Macam tu. Nak bagi ingat kan, dia duduk senyek macam tu. Tak tahulah kalau cikgu jumpa, cikgu hantar video tu kampung. Okey, kita tengok pintasan X. Berapa nilai pintasan X dia? Okey, ingat kan pintasan X, Y sama dengan kosong. Kalau Y, X pula sama dengan kosong. Kosong dengan 360. Kosong. 180 dan 360. Okey, kemudian pintasan Y sama dengan? Kosong. Kosong. Okey, so boleh faham lah? Okey, tapi antara tiga-tiga graf, yang ini graf asas. Yang cikgu sedang ajar ni asas. Nanti awak akan dapat graf yang bukan asas. Tapi graf asas ni, kalau awak tak dapat, macam awak tak boleh membaca lah. Macam mana awak nak boleh? Kalau tak boleh membaca macam mana nak buat karangan kan? Macam itulah. Tak boleh membaca, tak boleh menulis. Macam itulah. So kita teruskan lagi. Kalau ada nak tanya apa-apa, bagi tahu. Okay, kita teruskan lagi. Graf fungsi sinus, kosinus dan tangent. Okay. Okay, sekarang ni dia ada perkataan amplitude. Okay, amplitude, tempoh dan pintasan Y. Okay, so apa dia amplitude? Amplitude ni, yang ni cikgu saja buat formula kat awak. Tak ada dalam buku lah. Awak kena ingat macam ni. Yang cikgu purple kan tu. Okay, yang itu sebagai amplitude. Okay, kemudian yang cikgu kuning kan ni. Yang itu adalah, apa ni? Color. Color atau period dalam bahasa Inggeris. Okay, cikgu guna bahasa Melayu sebab sebenarnya ni dulu duduk dalam emet. Okay, jadi kalau dia ada tambah, katakanlah ada tambah dua. Dua ni, ni ta. Okay, ta tu apa? Tangga. Okay, tangga. Jadi awak ingat akta lah. Okay, tapi yang ni dia tak ada bagi tangga, yang ni ada tangga. Ni pun ada tangga. Tapi awal-awal ni tak ada tangga. Tapi kadang-kadang tangga ni dia saja letak kat depan. Nak mengelirukan awak. Kalau awak pening, awak susunlah balik. Dia duduk kat belakang. Tapi kena be careful lah tentang negatif positif tu.
Okay. So, kita tengok kalau sin 3x. Okay. Kalau sin 3x, amplitude dia berapa? Satu. Amplitude dia adalah? Satu. Kalau period dia atau tempoh dia, color dia. Period ni boleh kata tempoh, color lah. Kadang-kadang ada setengah pukul dia pakai color. Tapi maksud dia sama lah ni. Okay, so dia punya period dia berapa? Okay, kalau nak tahu dia, 360. Kena bahagi dengan 3. Kita dapat sudut dia 100. Okay, yang ini dia bahagi 2 pasal color dia 2 ataupun period dia 2. Ini period dia 3. Okay, kemudian pintasan Y dia berapa? Pintasan Y ni simbol dia C lah. Kosong. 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 Macam mana dia dapat kosong? Dia tak ada tangga. Dia tak ada tangga. Kalau dia tak ada tangga, kosong lah. Okay, pintasan Y adalah ni, yang tangga tu. Soalan ni tak ada tangga. Okay, kita tengok yang nombor 2. Amplitude dia apa? 3. Okay, 3. Period dia? 360 darjah. Bahagi 1 kan? Yang dapat 360 darjah. Kenapa 1? Baru tulis. Sebab color dia 1. Color dia 1. Okay, dia tak ada tulis 1 lah. Okay. Kemudian pintasan Y dia? Kosong. Kosong. C dia adalah kosong. Pintasan Y tu C lah. Okay, kita nak tengok nombor 3 pula. Nombor 3 tu amplitude dia apa? 1/2. Ya, 1/2. Okay, kemudian. Tak, cikgu confused kenapa buku ni tulis tiada amplitude. Cikgu. Ya. Kenapa? Apa function amplitude tu? Amplitude yang mana kalau dekat graf ni? Awak belajar tajuk ni. Tajuk ni kalau awak pergi tengok pesakit, ada jumpa graf ni lah. Amplitude yang ni. Ni yang cikgu warna. Tak, maksud saya dalam calculation tu. So dia tak hidup dengan apa-apa? Tak ya. Just tulis je. Just macam tu je. Okay. Cikgu rasa buku ni salah. Sebab apa dia tulis amplitude tiada. Mana boleh amplitude tak ada. Amplitude dia 1/2. Kalau tak, mana boleh tak ada. Satu pun amplitude juga. Buku pun salah. Tapi kan cikgu tak apa setuju lah pakai perkataan pintasan ni. Tapi tak apalah, dah buku teks pun ajar macam ni. Sebab ni, yang ni sebenarnya bahagian ni dulu dekat AdMac. Tak ada dalam Mac. Tapi tak apalah. Mungkin ada sebab-sebab tertentu dia bubuh perkataan pintasan tu. Okay, so kita tengok period dia. Period dia berapa? 360 bagi 4. 90 darjah. Cikgu. Ya? Saya baca dekat Google tu, dia kata the reason sebab dia kata tan tu tak ada amplitude sebab tan tak ada maksimum dengan minimum point. Lupa. Sebab tu dia Terima kasih Syah. Tahniah. Sama-sama. Sebab tan. Okey, cikgu lupa. Tan memang tak ada amplitude. Kalau kita tengok dekat graf ni pun kan. Dia mana ada amplitude? Kalau sin, amplitude dia yang ni, yang cikgu warna biru kan ni. Biru kan ni dengan yang ni, amplitude dia. Kalau cos yang ni, amplitude dia ni. Tinggi dia ni. Amplitude dia. Tapi kalau tan ni kat mana? Tak ada. Betul. Dia selari je kan. Betul. Okay, terima kasih Syah. Sama. Dia tak adalah Nor. Apa? No amplitude lah. So period dia? Okay, tempo dia? 0/4. Dia bukan 360 tau. Ni
Dia macam ni, cikgu nak bagi tahu awak, kalau tan dia berbeza daripada cos, dia berbeza daripada sin. Okay. Kalau tan dia macam ni. Kalau tan dia ada dua ni sebelah yang cikgu warnakan dengan purple ni. Itu satu. Kemudian yang sebelah cikgu warnakan dengan warna apa? Warna pink ni. Ini satu set. Okey, kalau tan dia berbeza sikit. Jadi kalau tan period. Apa dia? Tan dia limit period berapa? 180. Ah, 180. Okey. Tan dia berbeza daripada cos dengan sin. Okey. Cos dengan sin memang kita pakai 360, tapi kalau tan 180 kita bahagi dengan kita bahagi dengan ni, kalau ada bahagi dengan 4, so kita dapat 45. C dia berapa? Tak ada kan? Tak ada kan? Kosong lah. Okay, ingat tan dia berbeza, special case sikit. Boleh faham lah? Apa yang berbeza macam tadilah, amplitude dia memang tak ada. Sebab apa? Memang tak ada lah. Lepas tu period dia mesti 180 bahagi dengan color atau dalam bahasa Melayu, dalam bahasa Inggeris period. Period dia yang mana ni? Yang kahwin dengan X, yang duk rapat dengan X ni, yang ini dia punya period dia. Kalau dia tak kahwin dengan X tu bukan period. Okey, itu amplitude ataupun kalau duduk depan urutan kosin tu amplitude. Kalau kahwin dengan X itu period. Kalau dia tak ada apa-apa duduk belakang ataupun duduk depan tapi dia duduk single-single tu, yang itu adalah tangga. Tangga dalam bahasa Inggeris dia apa entah. Tapi dia buku, ada buku admit lah. Ini sebenarnya admit ni dulu ni. Okey, boleh no? Boleh. Okey, kalau tak tahu tanya no, cikgu tak mahu cikgu syok sendiri. Okey, kita teruskan nombor 4. Nombor empat, apa dia? Amplitude dia? Dua. Amplitude dia? 360 bagi 3. Per 3. 120. Dia? 3. Kosong. Okay. Pintasan dia adalah kosong sebab dia tak ada tambah apa-apa ni. Betul. So kita tengok yang nombor 5. 5 tu apa? Amplitude 2. Ya, amplitude dia 2. Period dia? Period dia ni apa tu? 2/3. 2/3. 360. 360 bagi. Bagi 2/3. Bahagi 2/3. Dapat apa? 540. Ya, 540. Okey, lepas tu C tu apa? Kosong. Kosong. Okey, so kita tengok pula nombor 6. Nombor 6 ni berbeza sikit, Cikgu Padam lah. Okey, nombor 6 ni dia berbeza sikit. Apa yang berbeza? Sebab dia ada tangga. So, berapa amplitude dia? 2. 2, period dia? 360 bahagi 2. Dapat 180. C dia? 3. Dapat 3. Okey, yang ni tangga dia berapa? C tu tangga dia 3 lah kan? C tu pintasan. Okay, so cikgu rasa tak apa, kita tengok nombor 8. Nombor 8 tu cuba bagi tahu cikgu amplitude dia berapa?
Luang kecil. No eh, tak ada amplitude. Okay, tempoh dia, period dia? 180 bahagi 360. Dah. Mesti, period tu mesti bahagi ni. Ya. Yeah. Okay, kemudian C dia berapa? C equal to 3. Ya, yeah, C equal to 3. Okay, boleh ikut lah. Siapa tak boleh ikut, bagi tahu cikgu yang ni kenapa jadi macam ni. Ha, bagi tahu lah. On mic, jangan malu. Okay, ha, kita tengok, kita teruskan. Ha, rajah di bawah menunjukkan graf fungsi y sama dengan sin x. Okay, kita highlight maklumat yang penting. Okay, yang cikgu biru kan ni sangat penting. Kadang-kadang nilai dia bukan 360, kadang-kadang nilai dia dia nak sampai 180. Kena alert. Kena alert lah benda ni. Kadang-kadang nak sampai 180, kadang-kadang nak sampai 270. Macam tu lah. Kena alert dengan arahan dia. Kemudian dia suruh lakarkan. Lakarkan tak perlu detail. Okay, so dia dah bagi yang asas. Buku ni dia step by step. Bagus. Okay, dia dah bagi dah asas untuk sin. Okay, dua ni apa? Dua tu adalah amplitude. Kemudian color tu maksudnya corak sekali je. Corak S untuk sin tu sekali saja. Okay, so oleh sebab amplitude dia dua, so awak kena tinggikan lah, katalah sini dua. Jadi awak kena naikkan dia macam tu. Okay, naikkan dia macam tu. Sini pun negatif 2. Okay, dia macam tu. Jawapan yang ini, yang cikgu baru buat ni, jawapan dia. Okay, amplitude yang mana? Yang ni, tinggi ni. Ni amplitude dia. Dan awak tengok 2. Dia macam tu. Okay, kita teruskan untuk nombor 2. Okay, nombor 2 ni amplitude dia berapa? 2. Dia punya period dia berapa? 2. Okay. Dia lebih kurang macam yang pertama, tetapi apa beza dia yang nombor 2 ni? Ada period. Ada 2 S. Bentuk S tu kena ada 2. Okay. So macam spring lah. Awak kena bagi dia rapat-rapat sikit. Okay. 2. Negatif 2. So awak tengok eh, awak kena bahagi, dia ada 4 bahagian. Okay, ada 4 bahagian kan. Jadi S dia yang pertama. Okay, S yang pertama dia macam ni lah. Okay, ni baru dia punya period pertama. Okay, kemudian cikgu pakai pen warna lain, awak pakai pen yang sama tak apa. Cikgu nak tunjukkan lah. Ni pakai warna lain. Okay. Ni yang kedua. Okay, ni. Okay, so begitu jawapan dia. Cikgu nak tanya. Apa dia? Dia memang kena buat macam tu kat, dia kena bahagi 2 macam tu ke? Ya, sebab kita nak dia bahagian dia tu kita nak jadi 4. S tu dia ada 2. Faham. Okay. So untuk yang nombor 3 pula, nombor 3 ni dia punya amplitude dia 1. Okay, amplitude dia 1. So tak ada masalah, sama je. Dia dah bagi yang asal. Tapi dia ada tangga, dia naik 1 tangga. Tangga tu awak kena tengok paksi Y. Dia naik. Kalau tambah naik, kalau tolak turun ke bawah. Okay, kalau kosong dia akan jadi 1. Okay, kalau 1 dia akan jadi 2. Kalau ni kosong jadi 1. Kalau yang ni negatif 1 dia akan jadi kosong. Kalau kosong dia akan jadi 1. So begitu dia dapat. Dia naik 1 tangga, 1 tingkat. Faham tak? Siapa faham kat tangan?
Tak faham. Risau cikgu tengok kan, right? Nampak takut nampak tak faham. Okay, alah ni sebenarnya sebenarnya yang kita dok buat ni, kalau dalam admit ini antara to, apa part untuk lulus. Ampa boleh lah, awal-awal ni je ampa rasa macam yelah pertama kali berkenalan kan, biasalah tak tak jatuh cinta lagi kan. Betul tak? Betul. Ha. Tapi tak susah, senang dia. Kalau tangga dia naik satu tangga. Tapi kalau kata, kalau kata soalan dia macam ni kan. Y sama dengan sin X tolak satu. Okey, cikgu pakai pen warna lain. Pen warna merah, okey. Okey, kalau tolak satu, dia turun satu tangga. Okey, yang ini kosong, dia akan turun duduk sinilah. Okey, kalau satu dia turun jadi kosong. Kalau kosong, dia akan turun jadi negatif satu. Okey, kemudian kalau negatif satu, dia akan jadi kalau negatif satu, dia akan jadi negatif dua. Okey, ini negatif dua. Okey, kemudian kalau kosong, dia jadi satu. Ha, so, dia punya graf dia macam tu. Ha, ini kalau ni. Kalau soalan dia macam tu lah. Okay, kenapa dia S dia satu saja? Habak main kat cikgu. Kenapa S dia sekali je? Period dia sekali je? Amplitude dia satu. Amplitude dia memang satu. Ni tinggi dia ni satu kan? Ha, kalau ni pun tinggi dia satu ni ha. Kalau dia satu, kalau dia satu. Ha, kalau dia satu. Sebab tu S dia satu. Tapi kalau kalau dia dua. Okay, kalau kalau dia dua. Dia akan jadi macam ni. Cikgu padam lah. Okay, sana. Kalau kalau dia dua, kalau soalan tu, katakanlah soalan tu macam ni. Katakanlah soalan tu Y sama dengan sin 2X tambah 1. Okay. Sin 2X, okay. Jadi dia akan jadi 1. Okey. Yang ni cikgu buat yang asal dulu lah. Okey, dia akan jadi ni, sini. Yang ni yang cik, yang merah ni cikgu buat ni adalah y sama dengan sin 2x. Okey, sekarang ni kalau tambah 1, cikgu buat warna biru. Bila tambah 1 dia naik 1. Okey. Kemudian ni negatif 2. Satu jadi, bukan itu dua. Satu jadi dua, kemudian kosong jadi satu. Lepas tu kalau negatif satu jadi kosong. Kosong jadi satu. Dia jadi macam tu. Ini baru kalau satu. Lepas tu kalau, ni soalan yang ni lah. Jangan keliru. Kosong jadi satu. Satu jadi dua, kosong jadi satu, ni jadi sini, sini jadi sini. Okey, satu lagi. Dia jadi macam tu. Graf dia jadi macam tu kalau soalan ni. Kalau soalan yang cikgu kotak kan tu. Begitulah. Faham ya? Ni lakar kan? So sebenarnya awak tak payah buat titik-titik tu. Mungkin cikgu saja nak tanda lah nak bagi tepat kan cikgu punya ni. Okay, so kita tengok. Okay, kita tengok graf ni. Okay, graf di bawah menunjukkan fungsi cos. Tadi sin. Cos ni bentuk macam apa tu, mangkuk. Amplitude dia berapa? Okay, soalan ni amplitude dia berapa? 1/2. Ha, amplitude dia 1/2. Okay, yang ni sebenarnya yang dia bagi ni, yang ni yang asal. Kita kena buat amplitude dia 1/2. Kalau dia 1, jadi mangkuk dia 1 je lah.
Okay, so kalau kita nak buat dia di satu per dua tu adalah setengah. Okay, jadi setengah separuh lah daripada satu. Okay. Kalau amplitude, kalau amplitude setengah di sinilah. Sini. Sebab apa ni satu per dua. Ataupun 0.5 lah. Lepas tu dia akan jadi macam ni. Macam tu. Dia jadi macam tu lah. Dia punya apa? Awak nak pakai setengah boleh, nak pakai 0.5 pun boleh. Sini 0.5, negatif 0.5. Awak tengok ni. Dia 0.5. Boleh ikut kan? Siapa boleh ikut angkat tangan? Kan Lena meleleh ayat liok. Afiq boleh tak Afiq? Okay. Harap Afiq boleh buat lah. Okay, so kemudian kos yang yang kedua ni, kalah dia dua. Maknanya mangkuk ada dua. Okay, mangkuk dia ada dua. Jadi awak bahagilah pada empat bahagian ni. Okay, kemudian bagi lagi separuh. Kalau 90 ada 45. Okay. Kemudian kalau 180 ni di sini ada lagi. Kemudian di sini ada lagi, sini ada lagi. So awak buatlah mangkuk dia. Okay, mangkuk dia dia akan jadi macam ni lah. Satu. Satu mangkuk. Kemudian buat lagi satu mangkuk. Sebab dia, di kalah dia dua, period dia dua. Okay. Dia macam tu lah. Tak cukup bawah. Dia jadi macam tu lah. Okay, boleh lah. Ada dua mangkuk lah. Cikgu. Ya? Soalan dalam exam nanti memang sesenang yang ni ke tak? Kalau sebab soalan ni, sebab yang ni dulu-dulu dalam admit kan? Macam ni lah. Dia kalau ikut admit dulu, dia bagi bentuk. Dia ada tiga markah. Kertas dua. Bentuk asyik lagi tu amplitude betul, ni satu markah amplitude betul, satu lagi apa entah cikgu lupa lah dia punya pemarkahan dia tu period period ke toh lah tak ingat lah nanti lah. Kemudian kalau tengok skema admit dululah, tapi ni tak, ni dah yang benda ni dah masuk dalam MAC. Kalau MAC dia rigid sikit tau. Dia susah ke, dia kekut sangat nak markah. Tapi kalau dalam MAC mungkin dia akan, pemarkahan dia tak sama lah. Sebabnya selalunya dia akan murah hati sikit dalam MAC ni. Okay, so tak apalah yang tu. Tapi ini tajuk ni, bahagian ni, bahagian untuk lulus tau. Mula-mula ni je awak akan rasa macam tak apa nampak, nanti awak nampak lah. Sebab baru perkenalan, jangan risau. Okay, so yang ni memang kalau dia satu, yang bertiga ni kalau dia memang satu, jadi mangkuk dia satu je lah. Tapi dia turun satu tangga. Kalau satu, dia jadi kosong. Kalau kosong, jadi negatif satu. Ni negatif satu akan pergi negatif dua. Ni kosong satu di sini. Jadi dia akan jadi macam tu lah. Bentuk dia macam tu. Okay, untuk kos dengan sim dia taklah pening sangat. Tapi untuk tan, memang berasak jugalah kan. Okay, so kita tengok tan pula. Okay, penat ke? Boring tak? Boring tak dengar cikgu je cakap? Okay ke tak okay? Okay. Okay. Chicken dance. Okey je. Kita bangun, kita buat chicken dance, Zat. Tak nak tengok kita kamera. Buka kamera, jadi kita tengok masing-masing buat chicken dance. Mau tak? Kalau pun mau lah.
Apek tak mandi lagi. Apek tak mandi lagi? Ha, okey. Eh, hampa lahir tahun apa? Anak cikgu tahun tahun kambing. Hampa lahir tahun apa? Tahun monyet. Tahun monyet. Okey. Sama jumpa. Cikgu okey je. Apa chicken dance boleh je. Apa cikgu tengok beberapa DJ dah ready ke? DJ dah. Dia nak tukar je. Oh, hampa macam-macam ah. Oh. Mana DJ? Tak nampak DJ. DJ buat gambar apa pula ni? Okay. Mana DJ? DJ ada gambar apa pula ni? Kita tengok DJ sat. Okay, bukan. Mana nak pin DJ ni? Ha. Tu dia ni gambar apa ni DJ? Ni gambar spin. Ha. DJ boleh lah baca pula. Itu dah lah. Saya ni lama di rumah tak tahu lah mana dak mana chicken. Orang dah ada. Dok rumah orang. Okey lah tak apalah. Janji hampa jangan stres. Belajar tetap belajar. Ada masa kita berhibur jugalah kan. Ha, macam hampa tengok tak video yang cikgu hantar hampa tu ke apa kejayaan diri. Siapa tengok? Angkat tangan. Video mana tu tu? Ada cikgu letak dekat apa tu dekat. Ha, kejayaan diri. Kan macam hari kalau hampa rasa hampa ada buat sesuatu yang ada improvement sikit kan. Contohnya macam selalu dah buat 10 soalan tapi hari ni boleh buat sampai 20 soalan. Bila hampa berjaya macam tu, hampa bolehlah reward kat diri sendiri. Contohnya apa benda yang awak suka, buat reward sendiri. Apa awak kata awak kalau awak suka apa? Macam dalam video tu cikgu kata suka ada semua orang suka video seram. Macam anak-anak cikgu suka video seram, tengok cerita seram. Cikgu tak suka. Sebab apa tu dia orang pun itu reward lah untuk dia orang, dia tengok cerita seram. Yeah, tengok cerita seram ni sebenarnya. Tapi cikgu tak suka. Cikgu tak jadi takut. Syirik pula dah. Okay, kalau tengok cerita seram ni boleh release stress lah. Sebab apa? Tiba-tiba menjerit. Anik pun mana dah buat. Dasyat nampak. Okay, kita boleh sama balik tak? Kita sama balik tak? Boleh. Tan ni kena fokus tau. Tan ni kena fokus sebab apa? Tan ni dia lain sikit lah daripada course dengan scene. Okay, Tan ni yang ini dia tak ada amplitude. Betul, dia tak ada amplitude. Terima kasih lah Syah, no? Cikgu baru perasan dia tak ada amplitude. Okay, kemudian tapi dia ada period dia sebab dia kahwin dengan X. Ada nombor yang kahwin dengan X tu, maknanya period dia ada tangga dia pun ada. Okay, jadi awak tengoklah yang kahwin dengan X ni, ha, ni kahwin dengan X, ni kahwin dengan X. Yang kalau yang hujung tu sebenarnya satu. Okay, kemudian tan yang asal dia dah bagi. Okay, untuk yang nombor satu ni tan yang asal dia dah bagi. Okay, so dia suruh buat ikut jawab, ikut soalan. Kalau dua tan maknanya corak tan ni ada dua kali. Okay, so kalau corak tan ni ada dua kali, hampa kena tengok macam mana. Hampa, okay, dia sampai 360. Hampa bahagi dia dulu. Bahagi dia dulu. Okay, ni kawasan lain. Ni bahagian kedua. Yang cikgu ping kan ni, bahagian kedua. Okay. Kemudian yang cikgu biru kan ni bahagian pertama. Okay, tapi kalau awak nampak terus buat lah. Cikgu buatkan macam ni supaya, sebab baru nak ajak kan. Mungkin ada yang tak apa nampak lagi. Okay. So, antara bahagian yang biru tu dia akan jadi 90 ni dia akan jadi yang tengah. Okay, yang tengah.
So yang 90 ni lah yang ada link ke orang menari tu. Okay, yang ini dia akan jadi macam ni. Kemudian yang ini pula dia akan ke bawah sikit. Yang atas dia akan rapat ke X. Okay, yang atas dia akan rapat ke X. Okay, yang ini ni dia akan rapat dia macam tu sikit. Ini baru color period yang pertama. Period yang kedua untuk bahagian yang warna pink. Okay. Sama juga bila ni dia, dia akan rapat ke X kan. Kemudian orang menari tu melengkok di sini. Okay. Lebih faham macam tu lah. Kemudian yang ni rapat di sini. Oh, ni. Okay. So yang cikgu gariskan tu, itulah jawapan dia. Boleh ke? Okay, cikgu buat dia dengan warna tebal sikit lah. Jawapan dia yang ni lah. Yang biru ni. Ini, yang ini. Cikgu dah gabungkan dah. Lebih kurang macam tu lah. Macam tu. Itu jawapan dia. Faham tak? Siapa faham? Angkat tangan. Si tak faham. Tak faham. Ramai tak faham. Okey. Ani tak okey ni? Tak apa faham. Tak apa faham. Okey. Cikgu warnakan biru. Cikgu warnakan dengan warna pink. Menunjukkan color, cikgu nak tunjuk dia ada dua color. Dia ada dua set. Dua set bentuk tan. Bentuk asal tan yang macam ni. Yang dia bagi tu, yang asal. Bila dua color, dia kita kena bahagi bahagian graf tu kepada bahagian biru dengan bahagian pink tu. Okay. Kemudian bila kita nak lukis, bentuk tan ni dia akan bentuk yang macam yang asal lah. Bentuk yang asal. Jadi, tapi kita kena buat sampai empat. Empat ni. Empat macam tu lah. Macam mana? Terang lah benda ni. Adi, ada ayat yang sesuai tak Adi? Macam mana Adi nak cerita? Edi, macam mana nak cerita Edi? Saya pun tak ada Edi nak cerita macam mana. Tapi dia macam tu lah. Okay, ataupun cikgu ulang semula lah. Cikgu ulang semula, cikgu padam. Okay, sebab cikgu tengok ramai tak angkat, 2-3 orang dia angkat. Time ni dia memang lain sikit lah. Okay, dan antara kosin tu dia tan lah yang paling basah sikit lah. Okay. Awak tengok graf ni paksi X dia ada 4 bahagian. Daripada 4 bahagian ni sebab dia 2 color. Awak kena jadi dia daripada 8 bahagian. Okay. Cikgu cuba ubah sikit cara penerangan cikgu untuk bagi awak faham. Okay. Dia kena bahagi pada 8 bahagian lah. Jadi 90 kalau bahagi 2 dapat 45. Ini bahagi lagi, bahagi lagi, bahagi lagi. Dapat 8 bahagian. Kemudian bahagian pertama ni memang dia akan jadi macam ni lah. Sama lah. Cuma dia rapat ke paksi Y tu dia. Okay. Bahagian yang kedua, dia dekat 90 tau. Dekat 90 ni lah yang dia melengkok ni. Untuk dapat yang ni. Sebab kita nak bagi pada, sebab dia dua color kan. Dua corak tan tu. Ni corak tan yang asal ni, corak tan yang dia satu color je. Masalah sekarang ni nak bagi dua color. Jadi dia akan dekat 90 ni. Dia akan apa? Melengkok. Yang dekat sini sebab ni bahagian ni. Ni baru color pertama. Color kedua. Sebab tan set dia macam ni. Set dia macam ni dengan yang ni. Set dia macam tu.
Bukan set dia macam ni, ni ha. Bentuk dia macam tu. Ni satu set. Tapi kita nak buat dua set corak ni. Jadi kita kena bahagi bahagian apa bahagian dia tu. Okay, tapi setakat yang cikgu jumpa jarang, kalau admit jarang lah tan. Tapi awak kena tahulah juga kot dia keluar dalam paper one kan. Ni kalau admit dia tak ada paper one. Memang paper tu awak kena lukis tapi tak pernah jumpa yang tan. Duk jumpa scene dengan cos je. Okay, ni kalau yang pertama. Kemudian kalau yang kedua, okay. Ni kalau kalau kedua eh. Okey, kalau kedua, so dia rapat ke ni sikit, kemudian dia akan melengkok dekat sini. Yang ni dia akan rapat sikit ke situ. Dia macam itulah maksud dia. Tengoklah nanti kalau cikgu jumpa video, tapi cikgu, tak ramai cikgu buat video ni. Kalau cikgu jumpa video, cikgu tunjukkan pun. Aku ada cikgu. Kadang-kadang bagusnya hampa PKP ni kita boleh belajar dengan cikgu daripada macam-macam daripada sekolah-sekolah lain. Dan biasalah cikgu pun dia macam awak lah juga. Dia tambah dia ada cikgu yang dia pandai terang sangat. Dia penerangan dia sangat jelas. Kalau cikgu jumpa video yang sesuai untuk awak, cikgu bagi. Tapi untuk awal-awal ni awak kena tahulah kalau untuk scene ni yang ini asal. Okay. Kalau dua color maknanya benda ni ada dua set. Okay. Tapi yang ini ada satu set sebab dia satu satu set tu satu color kan. Tapi yang ni 0.5 pula kita kena buat. Okay. Yang tu dua. Dua. Tapi sekarang ni setengah aja. Setengah daripada bentuk yang asal. Yang dia bagi ni yang asal. Kalau setengah daripada bentuk yang asal, macam ni. Pandangan awak kena besar kan? Ini yang asal sampai 360. Okey, kalau setengah daripada yang asal ni, okey, macam nak cerita. Kalau setengah daripada yang asal, lepas tu tangga dia satu. Okey, tak apa cikgu buat yang asal dulu. Cikgu buat dengan pen merah yang asal dulu sebelum naik tangga satu. Okey, yang asal dia akan jadi tangga satu. Cikgu nak cakap eh. Susah nak terang ni. Yang tan ni memang sangat susah nak terang. Kalau nak buat yang asal dia akan start daripada kosong. Tapi kalau tangga satu, kalau kosong ni dia akan naik jadi satu. Satu naik macam tu. Dia naik macam tu. Tapi sebab dia setengah daripada keseluruhan gambar rajah ni, untuk yang graf yang melengkok ni dia akan duduk di 270 sebab dia setengah daripada keseluruhan tu. Setengah sahaja dia nak. Maksud dia macam ni lah. Bahagian ni je dia nak. Setengah. Dia macam tu lah. Pening kan? Tak apalah. Cikgu terang je lah. Awak dengar je dulu. Tak dapat 100% pun mungkin dapat sikit-sikit. Nanti kalau cikgu jumpa video yang penerangan dia agak bagus, cikgu hantar kampung. Okay? So, kita tengok yang nombor tiga. Nombor tiga tu 10x tolak 1. Kalau 10x tolak 1, kalau dia memang 1 saja tapi dia kurang daripada 1. Kalau kurang daripada 1, kosong. Dia kurang daripada 1 dapat sinilah. Dapat negatif 1. Jadi graf dia akan jadi macam tu lah. Okey, kalau 180 kurang daripada 1, maknanya duduk sinilah. Kalau so dia duduk sini, dia akan jadi graf dia ialah macam ni. Macam tu. Dia punya pinggang dia tu dekat negatif 1. Kemudian kalau kurang daripada 1, kalau kosong kurang daripada 1 dia sinilah. Dia macam tu. Kena tengok yang
apa paksi X nak tentukan macam mana graf tu. Okey, kalau kurang daripada 1, kosong, kurang daripada 1 dapat negatif 1. Kalau kosong, dia dapat negatif. Ni cikgu tanda lah. Kalau kosong ni, ada dia duduk sinilah. Kalau yang ini ni, dia duduk sinilah. Ha, kalau kosong, dia duduk sinilah sebab dia kurang daripada 1. Okey, boleh ke? Apa stres tak? Cikgu, cikgu. Ya, apa dia? Yang tan setengah X ni macam mana? Ya, yang ah yang nombor 3 boleh faham? Ah, boleh. Set. Macam mana nak terang ah? Stand tengah. Cikgu buat yang asal dululah noh. Okey, yang asal setengah okey. Mana nak cerita kampung setengah. Okey. Yang ini dia penuh satu bahagian. Bila setengah okey, setengah S. Kalau maksud dia kalau ada setengah. Okey, kalau ada setengah. Maknanya corak dia tu akan jadi setengah sajalah. Okey, setengah saja. Okey, corak tu dia akan jadi setengah. Saya nak cerita corak setengah ni. Susah nak cerita corak setengah ni. Duduk dalam emek pun dia tak boleh setengah. Dia bagi nombor bulat. Okey, tapi jawapan dia kan, jawapan dia macam dia kena sebab dia naik tangga satu. Kalau okey cikgu buat yang asal lah, tak ada tangga lagi lah. Okey, bila setengah dia macam tu. Kemudian dia macam ni. Setengah. Maksud dia macam ni. Sekarang ni kalau dalam situasi ni 180 tu jadi setengah. Okey, tapi bila dia kalau dia 0.5 dia ada 360 tambah apa? Tambah 60 lagi jadi berapa? Dia ada panjang lagi ni. Dia 360. Lepas tu dia ada 1 2 3 4. 4 empat bahagian ni untuk paksi X ni adalah setengah. Kalau 8 bahagian sampai apa 500 lebih kot. Yang tu baru 1. Cikgu tak pandai lah nak terang 0.5 ni. Nantilah cikgu. Cikgu suruh cikgu Hafiz, cikgu Emek baru. Kok dia boleh buat video ke? Okey. Boleh tak? Okey cikgu boleh. Okey, so kita tengok okey, kita tengok yang ni. Hampa penat dah lah. Nak teruskan ke tak? Sambung nanti aku si rasa macam banyak sangat kot. Banyak sangat dah kan? Berasak dah sangat kan? Okey. Cikgu harap ampun cubalah dalam buku nilam tu. Sambil tu bolehlah tengok jawapan belakang. Apa fikirkan kan, semak kan. Okay, cikgu kan tak mau pakai buku nilam tu. Kalau buku nilam tu ada digital memang cikgu pakai dah. Cikgu tak ada nak scan. Lagipun kalau cikgu scan, cikgu kena scan satu-satu soalan. Sebab apa buku cikgu tu, naskah guru, dia dah ada jawapan. Okay, cikgu rasa sampai sini saja. Ampun tak dapat lagi buku teks, buku teks dah sampai dah kat sekolah. Okay, cuma buku, gunalah buku tu, buku nilam tu, try tengok. Try praktis, yang ni kena praktis. Okay, so cikgu rasa sampai di sini. Tahniah semua yang hadir hari ni. Cikgu harap kelas-kelas seterusnya semua boleh hadir dan awak tahu tak salah satu sebab ada pelajar yang
masuk TV tu, apa ni, TV3, dia dapat 9A, dia kata macam mana tau, kawan-kawan dia semua dapat berjaya, sama-sama berjaya. Awak kalau berjaya seorang tak best tau. Sebab apa, nanti kalau awak kata awak boleh pergi luar negara, kalau dapat kawan-kawan daripada tempat yang sama, kuatlah semangat sikit. Jadi, kalau awak ramai-ramai berjaya, dia lebih indah lah. Dan kalau boleh, nanti senanglah nak sembang. Tak satu pula kan, kadang-kadang kawan-kawan ni bila dah habis kerja, dah habis belajar sama kerja, kalau ada kawan yang susah kan, nanti dia pinjam duit dengan awak lah pula kan. Dah pinjam duit tak bayar lah pula kan. Jenuh lah. Lepas tu boleh pula kawan ni minta jadi penjamin. Jamin-jamin lepas tu sampai muflis. Ada antara kalangan cikgu kita yang berlaku macam tu, sampai muflis sebab tolong kawan buat pinjaman. Itu pun sebab kalau awak semua kena berjaya, jadi tak adalah menyusahkan antara satu sama lain. Itu antara contohnya lah kan. Tapi memanglah kadang-kadang ada yang berjaya jadi usahawan. Okay, well, tak apa. Kalau awak tengok tu yang buat Facebook, buat IG tu, apa? Mak apa nama dia, Syah? Tak arti sebut lah. Mak Zuckerberg. Tapi sudah tak arti sebut. Dia walaupun dia usahawan yang paling berjutawan, dia ada ijazah Oxford. Maknanya dia ada ilmu lah. Yang penting awak ada ilmu. Okay? Dan cikgu harap awak sama-sama boleh berjaya, saling bantu membantu, dan awak sendiri pun boleh buat Google Meet. Sebab kan nampak ni cikgu tak tahu siapa yang nak jadi pelapis kepada abang-abang awak. Tengok dia orang boleh conduct majlis. Sebenarnya cikgu-cikgu dia, kalau cikgu tuition dia lain daripada cikgu kerajaan ni. Cikgu tuition ni mungkin fokus untuk awak maju, awak dapat result je. Tapi kalau cikgu sekolah kementerian ni, kami dilatih untuk membentuk peribadi awak sekali. Okay, sebab tu ada macam suruh buat PBL lah, suruh macam-macam lah. Sebab nak bina awak punya apa, attitude, karakter awak tu, ada kepimpinan, boleh berhadapan nanti dengan orang luar bila bekerja, boleh buat video, bukan saja-saja suruh buat. Sekarang nak masuk IPG pun kena buat video. Anak cikgu dia dapatlah lepas UKCG tu kena buat video 8 minit. Okay, jadi dia berbezalah dengan cikgu tuition. Okay, tapi cikgu harap hampa boleh mula menonjolkan diri. Tapi bukan pada apa ni, benda-benda yang tak patutlah, macam nak ada kepimpinan. Tapi jangan buat benda yang pimpin benda yang tak elok, pimpin ke arah benda yang sebab awak ni pelapis negara, pimpin ke arah yang membina lah. Okay, dan cikgu harap awak boleh mula sedikit-sedikit, lama-lama menjadi bukit. Maknanya apa yang sedikit, buat latihan sedikit-sedikit. Okay, dan biarlah sehari selembar benang lama-lama menjadi kain. Okay, walaupun sehari tu berapa je latihan, tapi ada. Jangan tak ada. Okay, selangkah sehari dan awak boleh mendaki sampai gunung yang tinggi. Okay, so sampai di sini saja. Cikgu minta maaf mana-mana kekurangan cikgu. Dan cikgu harap awak boleh jaga kesihatan, jangan berkumpul. Sekarang ni pemantauan melalui drone. Dan tanya, harap penuh lagi next time. Okay, Assalamualaikum. Jangan lupa isi kehadiran dekat tu, cikgu dah pin. Cikgu apa, Akhlimah dah pin dah dekat grup. Okay, terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih. Waalaikumsalam. Terima kasih. Sama.
Bye.